Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Muslimina muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah pertemukan kita sekali lagi pada malam Jumaat pada Masjid Al-Istighfar Pasir Ris, Singapura, untuk kita menyambung pengajian kitab Al-Hikam. Ya, seperti biasa sebelum kita mulakan pengajian, marilah sama-sama kita berzikir akan menyebut nama-nama Allah. Khusyukkan hati kita, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alil athhar ashabil abrar ajma'in, وإلى حضرة سلطان أولياء والصالحين سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وأمدنا الله بإمداده وأنسنا ببركاته ونفعنا ببركاته وإلى حضرة أهل سلسلة طريقة القادرية وخصوصا شيخنا مرشدنا رابطنا سيد حبيب بن مسلم عبد القادر منصور الدين القادر جلال بغداد شهيد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullahal-azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum biqawli la ilaha illallah, la ilaha illallah, لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. من قال بقلبه الله وناصر ومعين بالدارين هو الله، فاغفر لنا يا الله. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuhal arifin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mufahima Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وتابعه بإحسان. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, marilah sama-sama kita mengingati bersyukur pada Allah atas sekalian nikmat yang telah beri pada kita. Dan dengan itu, para jemaah sekalian, apapun keadaan diri kita, kita katakan Alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan semua umur dan sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman dalam Islam dan husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah kembali kita dalam pengajian kitab hikam. Mereka ada kitab hikam yang lama, bukalah muka surat 79 pada kalam hikmah yang ke-57. Ya, pada tajuk jangan meninggalkan zikir. Jadi kalau sekiranya kita kembali dalam pelajaran yang lepas, pelajaran kita yang lepas sedang membicarakan tentang bagaimana anggota zahir ini dia menjadi baik apabila dalam itu baik. Jadi dalam ini merupakan raja, hati. Jadi apabila hati itu baik, anggota kita pun baik, akhlaknya baik, percakapan baik, budi bahasa yang baik, ya. Tapi kalau hati itu sudah tak betul, rosak, kotor, maka akhlak pun buruk, perkataan dia pun jahat, menyakitkan hati orang dan seterusnya. Jadi dalam perkataan lain, perlulah kita perbaiki hati kita. Apakah cara untuk memperbaiki hati kita? Tak ada lain melainkan dengan memperbaikkan zikrullah. Iaitulah sebagaimana Allah Ta'ala firmankan, ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah bahawa dengan zikrullah itu maka hati menjadi tenang. Alladzina amanu tatmainnu qulubuhum bi zikrillah. Orang-orang yang beriman, hati mereka menjadi tenang dengan zikrullah. Jadi zikrullah ini sebagai obat kepada hati. Kalau sekiranya kita sakitnya zahir, kita gunakan obat. Maka sakitnya batin ini, obatnya ialah dengan zikrullah. Maka di sini kita dianjurkan oleh Allah supaya kita banyak-banyak berzikir. Allah Ta'ala perintahkan, ya ayyuhalladzina manuzkurullaha zikran kathira. Wahai orang beriman, berzikirlah berzikirlah kamu kepada Allah zikran kathira, dengan zikir yang banyak. Jadi makna kita disuruh banyak-banyak zikir. Apabila kita disuruh banyak-banyak zikir, maka dia seperti memberikan vitamin kepada hati kita, rohani kita, untuk bertambah kuat dan bertambah bersih dan membuang penyakit-penyakitnya, yang di mana akan menjadikan hati kita hatinya suci dan hatinya salim, yang sejahtera, yang akan membawa kepada akhlak yang baik pada zahir kita. Tetapi kadang-kadang bila kita berzikir ni, kita rasa macam tak cukup lah kerana zikir aku ni tak khusyuk. Jadi kita pun rasa macam tak gunalah aku zikir. Maka inilah dia Tuan Pengarang kita Al-Imam bin Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya dan melimpahkan keberkatan ilmu kepada kita. Dan demikian juga kepada Tuan penterjemah kitab ini, iaitu Ustaz Salim Bahrasi. Semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan semoga melimpahkan berkat ilmu kepada kita. Kepada kedua-dua guru kita itu, marilah sama-sama kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya,
Berkata Al-Imam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala wa nafa'ana Allah bikum fid darin amin. Jangan meninggalkan zikir. Jadi zikir yang kita tinggal. Sebab seperti dia makanan, obat kepada rohani. Rohani kita sedang sakit. Kita punya hati kita sedang sakit. Ustaz, mana kita tahu sakit? Kita telah dapat tahu sakitnya kerana kita ibadat kita tak ada yang khusyuk pada Allah. Ibadat kita bercampak-camping dan banyak kelalaian, apalagi bertambah dengan riak, ujub dan sebagainya. Jadi itu menunjukkan hati kita sedang sakit. Rohani kita sakit. Jadi kalau kita dah tahu itu dah sakit, kita perlu obatkan dia. Jadi kita tak boleh tinggalkan obat. Macam orang sekarang makan obat, obat diabetes lah, obat gout lah ya. Setiap hari kena makan. Macam itulah zikir pun. Setiap hari kita kena zikir. Ya, dengan itu pesanan kepada Al-Imam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala, la tatruki dzikra li'adami hudurika ma'allahu fi. Kita baca satu rangkap-rangkap lah ya. Jangan meninggalkan zikir kerana engkau belum selalu ingat kepada Allah di waktu berzikir. Jadi kalau kita dalam keadaan berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, yang artinya tiada Tuhan melainkan Allah, tapi kita tak ingat dia perkataan kita tu, yang kita ingat kat rumah, tempat kerja, macam-macam lah. Jadi kita rasa macam malas, aku zikir pun tak khusyuk lah. Jadi pesanan pada guru kita ni, jangan tinggalkan. Habis tak khusyuk pun kamu zikir juga. Kenapa? Li'anna ghaflataka an wujudi dzikri asyaddu min ghaflatika fi wujudi dzikri. Artinya, sebab kelalaianmu terhadap Allah ketika tidak berzikir lebih bahaya daripada kelalaianmu terhadap Allah ketika berzikir. Nah, kalau kita berzikir kita kata kita lalai, di luar zikir kita ingat pada Allah, tak ingat juga pada Allah Ta'ala. Jadi kalau sekiranya kita bandingkan di luar zikir, kita bercerita, kita tengok orang, kita buat kerja dunia, kita tengok gambar-gambarnya tak baik, sebagainya, langsung tak ingat pada Allah. Dengan kita duduk, maupun dalam masjid atau di rumah, kita duduk berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi kita tak ingat pada Allah. Antara dua ni, mana lebih baik? Ustaz, berzikirlah lebih baik. Tak ingat pada Allah? Tak apalah. Ini lebih baik dibandingkan dengan di luar pada zikir, dalam lidah tak sebut nama Allah, hati pun tak ingat pada Allah. Ini lagi dahsyat ni. Lagi teruk lagi. Jadi jangan kamu tinggalkan zikir semata-mata kerana tak dapat khusyuk. Tinggal zikir. Jangan. Itu lebih baik daripada kamu langsung tak zikir dan terus tak ingat pada Allah Ta'ala. Sekurang-kurangnya lidah kamu menyebut kalimah la ilaha illallah. Sekurang-kurang lidah kamu menyebut astaghfirullah. Sekurang-kurang lidah kamu menyebut Allah, Allah. Begitulah dia tuan-tuan. Ya. Menyambung lagi kata Imam Ibnu Athaillah dalam bahasa Arabnya, di baris yang ketiga. Wa min zikri ma'a wujudi liyaqazatin. Baris yang kedua. Fa'asa an yarfa'aka min zikrin ma'a wujudi ghaflah ila zikrin ma'a wujudi yaqzah. Ya, apa artinya? Semoga Allah menaikkan darjatmu daripada zikir dengan kelalaian kepada zikir yang disertai dengan ingat dan sedar terhadap Allah. Sebenarnya zikir dengan hati kita ingat pada Allah, ini adalah merupakan kurnian Allah. Sebab hati kita milik siapa? Milik Allah. Allah Ta'ala membalik-balikkan hati sebagaimana Allah kehendaki. Kita usaha kita apa? Yang zahir. Zahir ini usaha kita. Kita zikir, la ilaha illallah, kita semayang, kita pergi ke masjid, kita baca Quran. Ini usaha zahir yang kita lakukan dengan tubuh badan kita. Tapi urusan hati di tangan Allah. Allah Ta'ala, dia nak hati kita khusyuk, dia jadikan khusyuk. Allah Ta'ala nak jadikan hati kita lalai, dia lalai. Tapi sudah tentulah Allah lakukan semua itu
dengan melihat kepada sebab-sebabnya daripada amalan zahir kita. Jadi kadang-kadang memang Allah Ta'ala jadikan hati kita tu tidak khusyuk, lalai. Ini sebagai nak test sejauh mana hamba ini benar-benar jujur nak mendekatkan diri kepada Allah. Itu dia. Jadi kita zikir la ilaha illallah, kemudian kita balik kita kata tak gunalah kau zikir. Setan pun cocok juga. Apalah kau zikir-zikir tak ada khusyuk pada Allah, tak payahlah. Tapi sungguh-sungguh tak kau nak dekat dengan Allah? Sungguh-sungguh tak kau nak jalan menuju pada Allah? Naklah ustaz, saya nak. Teruskan zikir. Nampak? Jadi mudah-mudahan kesungguhan kita tu tak tinggal. Wirid-wirid kita, ijazah yang kita dah terima daripada guru kita, pagi, petang, baca 100 kali la ilaha illallah, 100 kali istighfar, 100 kali Allah, Allah. Umpamanya, istiqamah kita. Mudah-mudahan dengan kebenaran, kejujuran, istiqamah kita kepada Allah, Allah Ta'ala akan angkatkan lalai itu, dibuangkan dia, dan dia datangkan hati kita khusyuk dengan nama Allah yang kita sebut. Itu urusan Allah. Itu Allah Ta'ala punya keputusan. Kita sekadar boleh lakukan yang zahir, tapi hati kita milik Allah. Itu Allah yang punya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kata Imam Ibn Ata'illah, seulang sekali lagi, semoga Allah menaikkan darjatmu daripada zikir dengan lalai kepada zikir yang dengan khusyuk. Itu dia. Nah, kemudian sambungan lagi bahasa Arab dia di baris yang keempat. Wa min zikrin ma'a wujudi yaqzah ila zikrin ma'a wujudi hudur. Kemudian naik pula dari zikir dengan kesedaran ingat, iaitu dengan khusyuk, kepada zikirnya disertai rasa hati. Rasa hati tu macam mana? Rasa hati tu dapat rasa kemanisan. Rasa hati dapat rasakan kesedapan. Jadi daripada pertama, zikir. Tapi lalai. Daripada lalai, dia masuk khusyuk. Ingat pada Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Allah, Allah. Ingat nama Allah, Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah, ampunkan aku. Jadi dia ingat tu khusyuk. Daripada khusyuk, dia naik pula kepada rasa kemanisannya. Lazatnya sedap. Ibarat macam orang makan lah. Orang makan, dia makan saja. Tetapi bila dia makan tu rasa sedap lah, lemak lah. Macam mana sedapnya? Aku tak tahu nak cakap. Tapi sedap lah. Macam orang makan durian lah. Sedapnya aku tengok kau makan. Tu rasa lah. Tak rasa tak tahu. Macam tu lah. Sedapnya makan durian ni. Macam tu. Umpamanya. Jadi begitulah dia. Mudah-mudahan dengan kesungguhan hati kita ikhlas, Allah angkat pula darjat daripada khusyuk kepada kita dapat merasakan kemanisannya. Dan demikianlah kata Imam Ibn Ata'illah, wa min zikrin ma'a wujudi hudur ila zikrin ma'a wujudi ghaibatin amma siwal mazkur. Artinya, dan dari zikirnya disertai rasa hadir kepada zikir hingga lupa terhadap segala sesuatu selain Allah. Dah lupa dah. Dah tak nampak apa pun. Tak nampak rumah, tak nampak isteri, tak nampak keluarga, tak nampak kerja. Hati dia terbulat-bulat hanya pada Allah. Masya Allah. Ini kita ni dalam masa zikir. Bagi orang-orang yang makrifat, di luar zikir pun hati dia sudah serta dengan Allah saja. Apa pun Allah. Terkejut saja Allah. Ingat sesuatu Allah. Nampak sesuatu semua nampak kebesaran Allah. Itulah yang Allah Ta'ala kata. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya kejadian langit dan bumi, perselisihan siang dan malam adalah menjadi tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Siapa orang tu berakal tu? Alladzina yazkuruna Allah qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Iaitu orang yang sentiasa berzikir pada Allah dalam keadaan berdiri,
kadang duduk, dan kadang berbaring. Mana hati dia tu sudah tenggelam dengan Allah. Nampak langit Allah, nampak bumi Allah, nampak gunung Allah. Kan nampak Allah? Tuhan ke tu? Bukan. Nampak kebesaran Allah, keagungan Allah. Sudah meresap dalam jiwa dia. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Itu semua daripada hasil. Siapa yang dapat tu Allah Ta'ala sebut. Allazina yadhkurun Allah. Iaitu orang yang berzikir kepada Allah. Yang senantiasa zikir dalam keadaan berdiri, dalam dia berjalan, dalam keadaan dia duduk, dalam keadaan dia baring. Allah, Allah, Allah. Hati dia ingat kepada Allah. Hati dia la ilaha illallah. Hati dia selawat Allahumma salli ala Muhammad. Masya Allah, selawat terus. Itulah dia tuan-tuan. Itu hasilnya daripada mudawamatu zikir. Senantiasa berzikir. Ustaz, kita selalu zikir-zikir ni tak boleh. Nanti jadi gila kan? Ada orang kata jadi gila isim. Ini kata-kata ni sebenarnya kata-kata setan. Kenapa Ustaz? Sebab yang suruh banyak zikir tu Allah. Iaitu Allah Ta'ala firmankan, ya ayyuhallazina manadhkurullaha zikran katsira. Wahai orang beriman, zikirlah kamu pada Allah dengan zikir yang banyak. Banyak tu macam mana? Banyak tu sampai orang kata kau gila. Ustaz, betul lah ni? Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam kan, uzkurullah hatta yuqalu majnun. Zikirlah kamu pada Allah sehingga dikatakan kamu tu gila. Ini Ustaz, kita jadi gila, ilaha illallah. Bukanlah nak pusing badan kau, kepala pusing. Dalam jalan-jalan pun hati dia ingat Allah, Allah. Tapi siapa yang kata kita gila? Dalam hadis lain Nabi katakan, hatta yaqulul munafiquna majnun. Sampai orang munafik yang mengatakan kamu tu gila. Jadi yang kata kita gila ni, orang berzikir ni, orang munafik saja. Sebab orang munafik ni dia tak suka zikir. Allah Ta'ala sebut, iaitu orang munafik, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar wa idza qamu ila shalah qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sesungguhnya orang munafik itu duduk di bawah sekali neraka, dan mereka tu bila nak salat malas nak salat, dan apabila mereka itu tidak berzikir pada Allah illa qalila, melainkan sedikit saja. Jadi orang munafik ni dia memang tak zikir, tapi orang Islam tengok dia, takkan aku tak zikir, tu orang kata aku munafik. Ada zikir. Jadi zikir pun yura'unan nas, menunjuk pada manusia. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kita jangan pedulikan orang kata kita gila itu. Itu sudah Nabi dah sebut dah. Yang kata gila tu ialah munafik. Jadi kita terus zikir sama. Tapi bukanlah kita zikir tu dengan kita buat perkara-perkara pelik. Kita zikir astagfirullah, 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 astagfirullah. La ilaha. Terus kita naik bas, turun bas, naik MRT, turun MRT. Kita zikir terus. Ya. Kalau sekiranya kita bagusnya, kita buatkan kiraan. Kalau 1000 kali la ilaha illallah, kita tekan kalkulator kita. 1000 kali astagfirullah, 1000 kali selawat. Masya Allah. Terus, dah 1000 kali astagfirullah. Okey, 1000 kali pula la ilaha illallah. Macam tu. Terus berzikir. Allahu Akbar. Tengokkan budak-budak tu, janganlah bising sangat, ganggu ustaz nak mengajar. Wujud ghaibatin amma siwal mazkur wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Dan yang demikian itu bagi Allah tidaklah susah. Jadi Allah nak angkat darjat seseorang untuk supaya melepasi daripada lalai kepada ingat pada Allah, khusyuk, kemudian ingat pada Allah dengan rasa manis, kemudian hilang dia dengan selain daripada Allah, hanya tertumpu hati daripada Allah, maka tidaklah itu susah bagi Allah. Tak ada susah. Allah boleh buat apa yang dia hendak. Pokoknya kita ni ikhlas dan jujur dalam kita punya amalan kita. Kalau ikhlas, jujur amalan kita, insya-Allah Allah akan bukakan jalan untuk kita, ya. Itulah dia tuan-tuan. Baik, ini sebenarnya memanglah kalau Allah nak bagi sekelip mata, semua orang boleh dapat, memang boleh dapat. Tapi kenapa Allah jadikan dia tu dengan susah payah? Sebab Allah nak supaya kita dapat rasakan nikmatnya
zikir. Orang yang jadi kaya, bapa dia meninggal, terus tinggalkan duit berjuta-juta, dia tak dapat menghargai nikmat rezeki. Sebab dia tahu, dia dapat terus kelip mata. Tapi orang yang susah payah kerja, naik pangkat pelan-pelan, naik gaji, kemudian naik dia punya bisnes, dapat rezeki, dia menghargainya. Kenapa? Sebab dia tahu dengan titik peluh dia, susah payah dia. Nampak? Begitulah hati kita pun. Ya, hati kita ni Allah Ta'ala nak berikan dia peningkatan, Allah bagikan kita, usahakan dia. Memanglah usaha itu pun datang daripada Allah Ta'ala juga. Gerakkan Allah. Kalau Allah tak gerakkan pun, kita pun tak berzikir. Jangan kita tengok, ni aku yang zikir, aku yang... ini pun Allah yang bagi taufik hidayat. Kalau Allah tak bagi kau taufik hidayat, engkau pun sama juga macam yang sana tu, tak ada zikir pun. Jadi kita jangan megah, jangan kita rasa kita ni hebat. Tapi kita bila berzikir tu, insya-Allah kita sabar. Nah, zikir tu lillah ta'ala, ikhlas. Bukan kita nak dapatkan sesuatu, bukan untuk kita dapatkan satu kelebihan, dapat langit, jalan atas langit, atau doa kita mustajab. Tidak, kita buat lillah ta'ala. Apa kita yang doa? Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Tuhanku, engkau lah yang aku maksudkan, keredaanmu lah yang aku tuntut. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak, kurniakan kepadaku kasih sayangmu dan ma'rifatmu. Amin. Itulah dia tuan-tuan ya. Memindah, menaikkan dari satu tingkat ke lain tingkat. Ini berkata Tuan penterjemah kita di muka surat ke-80. Memindah, menaikkan dari satu tingkat ke lain tingkat darjat zikir adalah satu-satunya jalan yang terdekat menuju kepada Allah. Bahkan yang sangat mudah dan yang sangat ringan. Jadi sekarang ni, orang yang nak menuju kepada Allah, apakah jalan yang paling cepat dan yang paling singkat, yang paling mudah sekali? Jadi perkara ini pernah ditanyakan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bertanya pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Di mana Sayyidina Ali berkata kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayy turuq aqrab ila Allah wa ashaluha ala ibadillah wa afdaluha indallah ta'ala. Ya Rasulullah, apakah jalan yang paling mendekat sekali, maknanya yang paling pendek, yang paling cepat, dan yang paling mudah atas hamba-hamba Allah, dan yang paling afdal di sisi Allah untuk mendekatkan diri pada Allah? Paling cepat, paling mudah, dan paling afdal atas hamba Allah untuk nak mendekatkan diri pada Allah, apa jalannya? Ini Sayyidina Ali radhiyallahu tanya. Jawab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, alaika bi mudawamati zikrillah. Wahai Ali, hendaklah kau berkekalan dengan zikrullah. Terus lidah basah zikir. Dalam sembahyang memang kita salat, luar sembahyang terus zikir. Habis ustaz, kita ni kerja, zikir juga. Ustaz, kita kerja. Zikir ni bukan nak buat kita nak kerja jalan kaki, bukan nak angkat barang, angkat lidah je. Bukan susah. Habis ustaz, kita bercakap dengan orang, cakap orang tu cakaplah. Tetapi kalau selain pada bercakap orang, kita zikir. Zikir ni dia ada dua. Satu zikir lidah, satu zikir hati. Bila lidah ni dah selalu zikir, masuk di dalam hati. Bila masuk dalam hati, walaupun lidah ni bercakap dengan orang, tapi hati terus zikir. Pasal apa? Pasal sudah direkodkan dalam dia. Apa yang kita keluar kat lidah, itulah yang direkodkan dalam hati. Jadi kalau lidah kita selalu berzikir, maka hati kita pun akan nanti selalu berzikir, ya. Maka Sayyidina Ali menjawab, kullun nas yazkurun Allah. Semua orang pun berzikir pada Allah. Yalah, orang lain berzikir. Jadi Sayyidina Ali punya ingat, nak dapat satu amalan yang special, orang tak tahu atau orang tak buat. Jadi bila Nabi suruh banyak zikir, ya Rasulullah, ini orang lain pun ada buat juga. Maka jawabnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, la taqumus sa'ah hatta la yabqa ala wajhil ardi man yaqulu Allah. Wahai Ali, tidak akan bangkit kiamat
selagi ada orang, sehinggalah tidak ada lagi atas muka bumi orang yang menyebut nama Allah. Masya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, zikir ni power dia sampai dia memegang dunia ini. Pegang dunia. Macam mana Ustaz? Dunia ini akan kiamat kalau tak ada satu orang pun sebut nama Allah. Ya tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya daripada kajian orang-orang saintis dan yang sudah pergi ke outer space, iaitu astronomi ni, mereka mendapati bumi ini sewaktunya dalam gelap, tempat yang diterangi terang nampak daripada luar angkasa ialah di depan Kaabah, dalam Masjidil Haram. Kenapa? Sebab orang tawaf. Jadi tawaf ini, apa orang buat? Orang baca zikir. Maka tawaf ini sebagai satu magnet memegang bumi ini. Jadi apabila orang sudah mula tak datang tawaf, kenapa? Covid. Tak datang haji, tak datang umrah. Yang datang sikit-sikit je. Jadi magnet tu sudah mula loose. Bila sudah mula loose, maka macam-macam balak datang. Kita tengok gempa bumi, tengok hujan banjir kat negara jiran kita, dan macam-macam musibah yang lain. Sudah mula dah. Kenapa? Sebab dia punya magnet sudah loose. Jadi bumi ni sudah tak ketentuan. Ini belum lagi saat apabila satu dunia tak ada satu orang bersama nama Allah. Jadi makin lama makin manusia tu makin lalai daripada Allah, makin banyak lagi musibah. Jadi bumi kita ini tuan-tuan, terus terang kita akan menghadapi lagi banyak musibah. Memang kita letak harapan, mudah-mudahan tahun ini lebih baik pada tahun lepas. Itu memang harapan kita lah. Tapi sebenarnya setiap masa yang akan datang akan lebih lagi dahsyat daripada yang sebelumnya. Kenapa? Bumi sudah uzur, dah tua dah. Macam mana kita kalau manusia ni, makin lama makin sihat ke, makin lama makin sakit? Makin sakit. Sihat ni orang muda-muda je. Orang tua-tua ni sakitnya baik, sakit baik. Macam tu. Lama-lama sakit, terus meninggal. Macam itulah dia. Begitulah juga bumi. Jadi bumi ni akan sampai masanya yang dia akan balak musibah, dan kemudian akhirnya hancur. Dan hancur terus dengan matahari, bulan, bintang-bintang semua bertembung di atas muka bumi kita. Dan hancur lebur semua. Na'udzubillah. Zalik. Allahumma ya Allah, selamatkanlah kami daripada kedahsyatannya yaumul qiyamah ya Allah. Berikanlah kami kekuatan iman untuk kami mentaati perintah-Mu, meninggalkan larangan-Mu, dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Ya Rabbal Alamin. Jadi itulah pesanan Nabi kita SAW. Banyakkan zikir. Itulah jalan yang paling dekat dan yang paling afdal dan yang paling mudah. Ada nak kena diri rokok, duduk, tak ada. Cuma zikir, la ilallah, la ilallah, la ilallah. Tapi memanglah, kalau sekiranya kita zikir-zikir saja kita, kadang-kadang kita tak konsisten, tak istiqamah, tak melazimi, tak terikat. Sebab itulah ulama-ulama tasawuf, para masyayikh, para guru-guru, mereka mengijazahkan, kau buat zikir ni 100 kali, kau buat zikir ni 1000 kali, kau buat zikir ni 400 kali. Kenapa ustaz ni zikir ni nak kena buat kira? Kita ni berkira ke dengan Tuhan? Tuhan bagi kita rezeki tak kira? Bukan masalah kita berkira Allah, tapi untuk mengikatkan diri kita. Sebab kalau kita kata selawat, aku dah selawat berapa banyak? Baru 100, tak sampai pun 200-300. Kita rasa banyak. Tapi bila kita ada kan kiraan, aku selawat satu hari mesti 1000. Jadi kita tekan Allahumma salli alaihi wasallam. Aku baru 500, lagi 500. Jadi kita tahu, jadi kita menambahkan kesungguhan. Lepas tu kita istighfar, astagfirullah. Aku nak selawat istighfar satu hari 500. Aku baru 200. Astagfirullah. Jadi ada kesungguhan. Itu tujuannya kenapa ulama-ulama kita membuatkan ketetapan, ketentuan, supaya kita bersungguh dan
melazimkan dengan zikrullah. Bagi orang makrifat, tak payahlah 1000, tak payah 100. Setiap detik nafas dia dalam zikrullah. Hati dia terus dengan zikrullah. Itu dah sampai. Ni kita ni baru nak belajar, nak naik. Orang naik tangga, perlahan-perlahan dah. Macam itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Allahu Akbar. Abu Qasim Al-Qusairi berkata, zikir itu simbol wilayah, kewalian. Simbol wilayah. Simbol tu maknanya ialah seorang kata sebagai tanda wilayah. Wilayah tu kewalian lah. Mana wali-wali Allah ni semua tak ada kecuali, semuanya banyak berzikir. Semua wali-wali Allah. Sebab tu orang-orang wali Allah ni tak lepas lidah dia, zikir saja. Bukan pasal dia memang nak jadi wali, tidak. Ini zikir ni adalah makanan dia. Dan bila dia makan, orang makan sehat. Begitulah bila dia makan, rohani dia kuat. Dan Allah bukakan pintu marifat. Itulah dia nama wali Allah. Tapi dia tak mengaku dia wali Allah. Tapi itulah tanda sebagai kekasih Allah. Dan pelita penerangan untuk sampai. Pelita. Sebagaimana kita ada jalan, kita perlu ada cahaya. Kalau kita ada jalan raya, kemudian tak ada cahaya, kita tak nampak mana lubang, mana longkang, mana jalan. Akhir kita terjatuh dalam lubang. Itulah sebab kita kena cahaya. Kita ada ilmu syariat, kita dah belajar, tapi hati kita gelap. Kenapa? Tak ada zikir, hati kita gelap. Kita dah tahu haram, tapi kita buat. Kita dah tahu wajib, tapi kita lengah-lengah. Sebab hati kita gelap. Bila ada cahaya, dia buka hati kita. Kita tahu haram, tak nak. Kita tahu ini wajib, mesti kita buat. Itulah dia. Dan tanda sihatnya permulaannya. Jadi tanda orang yang jalan nak menuju pada Allah, ialah tandanya, ialah dia banyakkan zikir. Jangan kita tinggalkan zikir, ya. Cuma zikir ini, dia ada dua. Ada nama zikir hasanat, ada nama zikir darajat. Hasanat tu mana dapat pahala. Zikir yang dapat pahala. Nama zikir dapat pahala ni macam-macam lah. Kita ambil pada Quran, ambil pada hadis, ya. Kita dengar syarahan-syarahan kat video, ni zikir, ni zikir. Kita amal. Itu dapat pahala. Tak salah. Tetapi zikir darajat ini zikir yang mengangkat darjat kita kepada Allah. Dia sebenarnya zikir darajat ini, dia ibarat kata seperti obat kepada penyakit kita. Kalau zikir hasanat seperti vitamin. Kita sakit diabetes, kita makan vitamin. Bagus tak? Bagus. Tapi dia bukan obatnya. Tak sembuh lagi diabetes kita. Tapi bila kita makan obat diabetes, barulah dia menyembuhkan. Dengan izin Allah. Macam itulah juga zikir. Zikir ni kita baca subhanallah, selawat. Bagus. Siapa kata tak bagus tu salah. Memang bagus. Tapi itu sebagai hasanat. Vitamin. Tapi zikir yang darajat, dia terus mencuci hati kita dan mengangkatkan darjat kita di sisi Allah. Ustaz, macam mana zikir darajatnya? Zikir darajat ni sama juga macam zikir yang biasa. Tapi ada zikir yang diijazahkan oleh gurunya. Dia beza. Macam mana beza? Yang diijazahkan dengan gurunya tu, dia ada bertalian. Talian tu daripada gurunya ambil pada gurunya, gurunya sampai kepada Rasulullah SAW. Itulah yang diijazahkan oleh para masyayikh, oleh guru-guru tarekat. Guru-guru tarekat ni bukan dia buat rekaan, tidak. Dia mengambil pada gurunya ambil pada gurunya ambil pada sahabat ambil daripada Nabi SAW. Jadi dia ada barakahnya. Seperti kalau kita kata tasbih ini, ada 100 biji. Dan 100 biji ini tak terurai, tak terjatuh, tak berpecah. Kenapa? Sebab dia ada terikat. Jadi daripada yang umur 100 sampai 90, sampai 80, sampai balik kepada 50, sampai balik pada 30, sampai balik pada yang nomor 1, yang asal, yang pertama. Jadi macam itulah.
Jadi bila kita mengambil zikir pada guru ni ada ijazah, saya ijazahkan kau, saya terima ijazah, maka dia ada barakah sambungan daripada Rasulullah SAW. Jadi nur cahaya barakah Rasulullah tu turun sampai ke diri dia. Itulah dia akan mengangkatkan darjat. Berbeza dengan kita cuma main pada buku, ini zikir ni bagus, zikir ni bagus. Tak salah, boleh. Cuma dia sebagai vitamin saja. Baik tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau siapa yang ambil ijazah tu dengan guru-gurunya, amalkanlah. Yang tak ambil ijazah, amalkanlah zikir-zikir apa yang ada, ya. Dan menunjukkan jernihnya akhir puncaknya. Jadi mana zikir ini, kalau kita istiqamah, dia akan bawa kepada akhirnya jernihlah hati kita, bersihlah jiwa kita, sampailah kita pada penghujungnya. Dan tiada satu amal yang menyamai zikir. Tak ada satu amal yang melebihi daripada zikir. Zikir ni yang paling besar sekali. Ya, sebab tu dalam khutbah Jumaat, imam dan khatib penghabisan sekali dia baca satu ayat, wala zikrullahi akbar. Yang penghabisan dia. Dan zikir pada Allah itulah yang paling besar. Paling besar. Dalam satu masa, sahabat-sahabat orang-orang miskin datang mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, sungguh kami ini sangat rugi. Kami semayang, orang kaya pun semayang. Kami puasa, orang kaya pun puasa. Tapi orang kaya boleh bersedekah, kami tak boleh bersedekah. Sebab kami miskin. Nabi kata, hendak tak aku ajarkan kepada kamu suatu amalan yang lebih baik daripada kamu bersedekah, yang lebih baik daripada kamu berjihad? Wah, naklah ya Rasulullah. Maka setiap lepas sembahyang fardu, bacalah zikir Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali. Cukup 100. Maka orang-orang miskin ni pun suka lah. Mereka pun buat amal tu. Orang-orang kaya pun dapat dengar pula, macam ni zikir paling besar macam. Mereka pun buat juga. Orang dulu ni dia cemburu kepada amal, bukan cemburu pada harta, tidak. Jealous orang miskin ada zikir, kita pun nak zikir macam tu. Maka orang miskin ni pun, orang-orang miskin ni datang lagi mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, orang-orang kaya dah dengar dah rahsia kami, mereka pun berzikir juga. Nabi pun jawab, zalika fadlullah yu'ti man yasha. Itulah kurnian Allah, Allah beri pada siapa Allah kehendak. Apa nak buat? Itu rezeki dia mereka. Mereka ada ekstra kekayaan, mereka sedekah. Itu baiklah, baguslah. Tapi di sini nak menunjukkan pada kita, zikir ini lebih besar daripada berjihad, lebih besar daripada dia bersedekah, lebih besar pada amalan-amalan yang lain. Tapi sudah tentulah, yang wajib-wajib solat, puasa itu mesti buat. Tapi maksud selebih daripada yang wajib-wajib, amalan yang paling mudah, yang paling baik, ialah banyakkan zikrullah. Allah. Sebab segala amal perbuatan itu ditujukan untuk berzikir. Semua ibadat pun tujuannya untuk ingat pada Allah. Aqimis salata li zikri. Dirikan salat untuk ingat pada aku. Kita baca Quran pun ingat pada Allah. Kita berpuasa pun ingat pada Allah. Jadi semua amalan tu dia punya matlamatnya ialah kepada Allah. Jadi zikir terus direct kepada Allah. Kan? Lebih cepat lagi. Maka zikir tu bagaikan jiwa dari segala amal. Jiwa tu mana? Hati. Jiwa tu rohani. Jadi semua amalan itu dia adalah zahir, tapi rohani dia, hati dia, ialah jantung dia, ialah zikrullah. Sedang kelebihan zikir dan keutamaannya tidak dapat banyaklah kelebihan dia. InsyaAllah kita akan sebutkan kelebihannya pada pelajaran kita akan datang, insyaAllah. Sekian saja tuan-tuan dan puan-puan, ya, untuk kita pada malam ini. InsyaAllah mudah-mudahan sedikit perbincangan kita pada malam ini akan membuat kita lebih banyak berzikir, insya-Allah. Sekian saja dari saya. Mohon maaf dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa. Marilah tuan-tuan dan puan-puan, kita bacakan Fatihah. Mudah-mudahan Allah SWT berikan kesembuhan, keringanan kepada saudara-saudara kita yang sedang sakit. Iaitulah abang saya sendiri, Abdul Latif bin Harun, dan juga Hamidah binti Mahmud, dan juga Haji Muhammad Marikan bin Yaakob. Ya, kalaulah sekiranya Allah nak ambil mereka,
biarlah Allah ambil dengan husnul khatimah. Dan semoga Allah Ta'ala sembuhkan seorang bayi kecil yang bernama Inayah bin Talal bin Hamdan, ya, dan semoga Allah Ta'ala merahmati almarhumah Saudah binti Haji Manjur sahib Marika dan Rubiah binti Muhammad Ali. Semoga Allah meluaskan kubur-kubur mereka dan masukkan bawah syurga dan kubur mereka. Dengan niat yang tersebut, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, begitulah saja untuk kita pada malam ini. InsyaAllah kita menyambung lagi pada pelajaran yang akan datang. Nah, sementara itu tuan-tuan dan puan-puan, marilah sesama kita derma kepada pihak Masjid Istighfar dengan nombor akaun yang ada di depan kita ni tuan-tuan, ya. Mudah-mudahan menjadi amal kita di sisi Allah insya-Allah. Dan saya akhiri sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.